Assalamualaikum dan salam Ramadan yang ke-14. Sudah hampir setengah bulan kita berpuasa ya sekali. Pertama mm -hmm. TVS edisi 25 Mac 2024 bersama saya Sosiocree dan saya Salasah Safyan berikut antara tumpuan utama malam ini. Inisiatif Sarawak membangunkan fasiliti sukan dengan pengiktirafan piawaian antarabangsa menjadikan Sarawak berpotensi menjadi penganjur acara sukan bertaraf dunia. Projek naik taraf dua jalan raya di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Bukit Saban dengan kos keseluruhan sebanyak 45 juta ringgit akan bermula dalam tempoh terdekat. Kerajaan Sarawak pergiat aktiviti pelaburan melalui rancangan kerjasama bersama Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri dan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Pelaburan Sarawak. Sejumlah empat kes pembuangan bayi direkodkan di Sarawak dari Januari sehingga Mac tahun ini. Dan sindiket mengedar dan mencuri dadah tumpas menerusi serbuan di sebuah pangsa puri mewah di Batu Kawah oleh sepasukan polis dari Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik, Ibu Pejabat Polis Kontingen Sarawak. Inisiatif Sarawak dalam membangunkan fasiliti sukan dengan pengiktirafan piawaian antarabangsa menjadikan Sarawak berpotensi untuk menjadi penganjur acara sukan bertaraf dunia. Presiden Majlis Olimpik Malaysia Tan Sri Norza Zakaria berkata potensi itu boleh dilihat melalui kesiapsiagaan Sarawak menjadi tuan rumah kemasyh berprestij Sukan Malaysia Sukma 2024 menjelang Ogos nanti. Negri Sarawak uh, telah siap sedia uh, dalam uh, menganjurkan Sumba dan uh, ini merupakan uh, salah satu uh, aktiviti yang terbesar yang uh, diadakan di negara kita yang menjadi um, uh, basically uh, uh, menjadi uh, satu perkara yang uh, di uh, di looking forward lah oleh atlet-atlet uh, muda kita uh, atlet, atlet pelapis kita yang mana ini merupakan medium kepada mereka untuk uh, uh, untuk uh, melibatkan diri uh, dan terus menjadi pilihan terutamanya bila kita menghadapi untuk sea games yang akan datang contohnya sea games uh, di Thailand pada 2025 dan uh, Malaysia yang akan menjadi tuan rumah pada tahun 2027. Ya. Selain itu, Norza turut menyifatkan Sarawak sebagai penanda aras kepada negeri lain dari segi aspek pelaburan sukan dan ia mencerminkan strategi yang bagus dalam membina sebuah negeri maju untuk rakyat. Kerana kalau kita lihat banyak negara-negara maju, mereka juga keterkehadapan ataupun menjadi peneraju dalam bidang sukan. So I think this two two prong strategy adalah satu perkara yang sangat baik untuk negeri dan juga rakyat negeri Sarawak ini. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas mengadakan kunjungan hormat kepada Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia Kuching pada Isnin. Kunjungan tersebut bertujuan untuk melihat perkembangan pembangunan sukan di Sarawak. Projek naik taraf dua jalan raya di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Bukit Saban dengan kos keseluruhan sebanyak 45 juta ringgit akan bermula dalam tempoh terdekat. Dan di Palan Premier Sarawak, Datuk Ahmad Douglas Uga Embas berkata, kedua-dua projek naik taraf tersebut melibatkan Jalan Marak Selangking, Nanga Sela, Tanjung Pauh dan Jalan Penyulok Nanga Penebak ke Ulu Penebak. Apabila kedua-dua jalan tersebut siap kelak, ia bakal merancakkan aktiviti ekonomi penduduk serta aktiviti pelancongan memandangkan kawasan terbabit terletak berhampiran replika kubu Rentap yang akan dibangunkan. Kerajaan GPS telah meluluskan jalan raya yang dinamakan upgrade 1 upgrading of Jalan Marak Selangking, dengan Selak, Tanjung Pawah. Uh, kos 26 juta. And the other package is penyuluk dengan penebak, ulu penebak road bagian betong dengan ongkos 19 juta. Uh, ini design semua telah siap. Dan kita menunggu JKR untuk uh, mencari kontraktor through open tender. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Saban ditemui selepas program jelajah ke empat buah rumah panjang di kawasan Dun Bukit Saban. Kerajaan Sarawak mempergiatkan aktiviti pelaburan melalui rancangan kerjasama bersama dengan Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI dan juga Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Pelaburan Mintret Sarawak. Timbalan Premier Sarawak, Datuk Ahmad Awang Tengah Ali Hassan berkata perbincangannya bersama Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri, Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz juga merangkumi pusat tenaga hijau dan sumber boleh diperbaharui di rantau ini. Menerusi kenyataan pada Isnin, beliau berkata intipati perbincangan turut menyentuh keperluan untuk menarik pelaburan yang betul terutamanya penggunaan dan penyimpanan tangkapan karbon CCUS dan hidrogen hijau. Tambahnya perlu ada beberapa insentif yang disasarkan dan dasar yang kukuh untuk memudahkan pertumbuhan industri tenaga hijau ini. Antara yang turut hadir dalam perbincangan tersebut adalah Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Pelaburan Sarawak, Datuk Dr. Malcolm Musen, Penasihat Mintret, Datuk Sri Muhammad Narodin Majais, Setiausaha Tetap Mintret, Zulkarnan Misron, Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Pembangunan Koridor Wilayah, Rekoda, Datu Ismawi Ismuni dan Ketua Pegawai Eksekutif Invest Sarawak, Timothy Ong. Menteri Kerja Raya Datuk Sri Alexander Nantalingi meminta Jabatan Kerja Raya Negeri Sarawak supaya menyegerakan pembaikan Jambatan Nanga Tisa di Sungai Yong yang runtuh pada 4 Mac lalu. Beliau berkata ia penting supaya penduduk di kawasan berkenaan yang telah terputus hubungan dapat menggunakan jalan ke rumah panjang mereka sebelum perayaan gawai pada 1 Jun nanti. Menurut Nanta menerusi satu hantaran di laman Facebook, Pihak berkuasa telah membuat laluan sementara atau lencongan bagi membolehkan aktiviti keluar masuk penduduk ke kawasan rumah panjang tersebut. Dalam pada itu, beliau menasihatkan semua penduduk agar mematuhi arahan pihak berkuasa bagi mengelakkan sebarang kejadian yang tidak diingini. Beliau turut berkesempatan melawat penduduk dari 38 buah keluarga di rumah Ngelai Nangatisa di Sungai Yong, iaitu rumah panjang baharu yang sudah siap dibina. Dalam lawatan ini, beliau telah meluluskan sumbangan RM10,000 kepada Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Rumah Ngelai Nangatisa, Sungai Yong. Nanta yang juga Ahli Parlimen Kapit memaklumkan, fokus utamanya adalah untuk menyediakan kemudahan infrastruktur termasuk penempatan, jalan yang baik serta persekitaran penempatan yang selesa untuk penduduk kapit. Seterusnya, sejumlah empat kes pembuangan bayi direkodkan di negeri ini dari Januari sehingga Mac 2024 termasuk yang terbaharu iaitu seorang bayi perempuan yang diselamatkan di Baby Hatch Borneo Medical Centre BMC pada pagi Ahad. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Sri Fatimah Abdullah berkata, statistik bahagian siasatan seksual wanita dan kanak-kanak unit D11 Ibu Pejabat Polis Kontingen Sarawak mendedahkan. Sebanyak 54 kes pembuangan bayi atau janin direkodkan bagi tempoh 8 tahun antara Januari 2016 hingga Disember 2023. Beliau ditemui wartawan ketika hadir melakukan lawatan kerja ke BMC Kuching bertujuan merangka pelan tindakan bagi seorang bayi perempuan yang diselamatkan melalui fasiliti tempat perlindungan bayi di BMC. Mengulas mengenai bayi perempuan yang diselamatkan itu, Fatimah meminta ibu kandung kepada bayi itu untuk tampil ke hadapan bagi memudahkan proses pendaftaran kewarganegaraan. Fatimah menambah jika bayi tersebut dapat didaftarkan dengan status kewarganegaraan Malaysia, ia akan memudahkan pasangan yang layak untuk menjadikan bayi itu sebagai anak angkat. Sambutan Aidilfitri kali ini pastinya berbeza dan lebih meriah bagi 120 buah kediaman di beberapa lokasi di Dun Kalaka apabila dapat menikmati bekalan elektrik 24 jam. Dan pastinya ia lebaran yang bermakna bagi penduduk setelah semua projek di bawah skim pemohon tambahan dan lewat atau alaf yang diluluskan tahun 2022 di kawasan Dewan Undangan tersebut kini hampir siap sepenuhnya. Ahli Dewan Undangan Negeri Kalaka Muhammad Duri berkata projek yang dilaksanakan dengan kos 2.9 juta ringgit itu dapat memanfaatkan kepada penghuni di 120 buah rumah di kawasan tersebut termasuk lot Bunian Kampung Pagan dan Robat. Sebanyak lebih kurang dalam 120 rumah uh, telah dan akan dipasang meter. Uh, di Lot Bunian lebih kurang 39 buah rumah termasuk uh, 11 rumah uh, PPRT akan menembati bekalan elektrik selama 24 jam. Di Kampung Pagan lebih kurang 81 dan 64 dah dipasang meter. Kemudian di kawasan uh, roban lebih kurang 18 rumah, uh, usaha tengah gigih dijalankan oleh pihak Cisco untuk uh, energize dan masang meter. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas simbolik pemasangan meter di salah sebuah rumah pemohon projek ALAF di kampung Lot Bunian, Saratok pada Isnin. Menurutnya sebanyak 80 permohonan lagi kini dalam proses akhir untuk dilaksanakan bagi fasa seterusnya. Baik, Jaya Polis Sarawak, Datuk Manca Atta pada Isnin merakamkan ucapan tahniah dan syabas kepada warga polis diraja Malaysia PDRM Sarawak yang telah menerima sijil kecemerlangan atas tugas dan bakti yang telah dicurahkan. Beliau berkata pengiktirafan ini diharap akan membangkitkan lagi semangat semua warga PDRM Kontingen Sarawak untuk terus memberi sumbangan dan berusaha untuk meningkatkan produktiviti dan mutu kerja yang berkualiti tinggi serta menghasilkan perkhidmatan terbaik. Beliau berucap pada majlis sambutan peringatan Hari Polis ke-217 tahun 2024 IPK Sarawak di Kuching pada Isnin. Sementara itu, manca melalui teks perutusan Ketua Polis Negara Tan Sri Razarudin Hussein berkata, warga PDRM diseru agar melaksanakan tugas secara profesional serta terus memberikan perkhidmatan bertunjangkan integriti dan tata kelola yang baik demi mempertahankan keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang. Turut hadir Timbalan Pesuruhjaya Polis Sarawak, Datuk Ibrahim Darus, Pengerusi Persatuan Keluarga Polis Perkep Kontingen Sarawak, Datin Jenita William, dan Pengerusi Perkep Kontingen Sarawak, Datin Zani Latun Kamariah Zakaria. Sindiket mengedar dan mencuci dadah tumpas menerusi serbuan di sebuah pangsa puri mewah di Batu Kawa oleh sepasukan polis dari Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik CSJN Ibu Pejabat Polis Kontingen Sarawak. Pesuruh Jaya Polis Sarawak, Datuk Manca Atta berkata, menerusi serbuan pada 22 Mac itu, pihaknya telah merampas dadah jenis syabu seberat 11.9 kg dan ketamin seberat 66 gram yang dianggarkan bernilai RM394,000 katanya sindiket tersebut yang sudah beroperasi sejak 2022 lalu menggunakan modus operandi menyewa apak memewah bagi mengelak aktiviti mereka dikesan pihak berkuasa. Dalam serbuan tersebut dua suspek tempatan berusia 26 hingga 29 tahun ditahan. Setelahnya, polis turut menyita harta milik suspek yang bernilai 62,345 ringgit dan 6 sen iaitu sebuah kereta jenis Pro 2 Beza bernilai RM40,000, seutah rantai emas bernilai RM10,345, sen dan satu beg silang warna hitam jenama Louis Vuitton, Paris bernilai RM12,000. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Sarawak di Kuching pada Isnin. Menurutnya, semua suspek ini ditahan reman selama tujuh hari bermula 24 hingga 30 Mac bagi siasatan lanjut yang dibuat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Ujian sering awal, air kencing kedua-dua suspek mendapati suspek berusia 29 tahun, positif uh, met, uh, amphetamine, uh, metamphetamine dan ketamin. Manakala seorang lagi suspek negatif dadah. Modus operandi yang digunakan sindiket ini adalah mendapatkan bekalan dadah dari Semenanjung Malaysia, mengedar dadah di sekitar kucing dan daerah-daerah pampiran mengikut permintaan pelanggan. Kedua dua suspect menerima upah di antara 10,000 hingga 25,000 ringgit Malaysia. Tambahnya lagi, suspek yang berusia 29 tahun mempunyai rekod kesalahan lampau iaitu di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Seksyen 15-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952. 2,887 individu telah ditangkap di bawah pelbagai kesalahan narkotik termasuk 169 orang pengedar dadah bagi tempoh 1 Januari hingga 24 Mac 2024. Menurut Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Manca Atta, pelbagai jenis dadah bernilai 9.2 juta ringgit berjaya dirampas dan harta milik ahli sindiket bernilai 1.4 juta ringgit telah disita. Polis Raja Malaysia khususnya Jabatan Sitan Jenayah Narkotik akan meneruskan siasatan untuk mengesan saki baki sindiket yang terlibat dan pihak polis berharap masyarakat akan terus menyalurkan maklumat berkaitan aktiviti kegiatan dadah yang berlaku di sekeliling mereka. Maklumat boleh disalurkan melalui hotline GSJN di talian 012 2087222. Dalam pada itu beliau turut mendedahkan bahawa jenayah komersial di Sarawak telah mengalami penurunan sebanyak 18.3% bersamaan 101 kes untuk tempoh 3 bulan pertama tahun ini. Peningkatan jumlah kerugian sebanyak 5.1 juta bersamaan dengan 34%. Kes penipuan yang banyak dilaporkan di Sarawak adalah seperti berikut. E-dagang 144% kes kerugian berjumlah ringgit Malaysia 1.32 juta. Tipu pelaburan, uh, tipu pelaburan 52 kes melibatkan kerugian 11 juta. Tipu pinjaman tidak wujud sebanyak 49 kes melibatkan kerugian 378,000. Bagi tempoh 1 Januari hingga 23 Mac 2024 ...seramai 193 Orang telah ditangkap yang terlibat dengan kegiatan jenayah komersial. Justru mancaata menyeru agar seluruh masyarakat di Sarawak terus memberikan kerjasama melaporkan sebarang maklumat kepada polis bagi membantu membanteras kegiatan jenayah termasuk jenayah penipuan komersial. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Jari Tun Openg malam ini meluangkan masa menghadiri majlis berbuka puasa bersama warga Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU. Majlis yang berlangsung di Ibu Pejabat DBKU di, di Bukit Siol itu turut menyaksikan Abang Johari menunaikan solat berjemaah Fardu Maghrib, Isyak dan Sunat Terawih bersama dengan warga DBKU. Untuk perinciannya kita bersama rakan setugas Hafizul Muzame di lokasi. Silakan Hafizul. Terima kasih rakan tugas di studio pada ketika ini saya dan juga jurukamera Ahmad Nasullah berada di Ibu Pejabat Dewan Bandaraya Kuching Utara di BKU di Bukit Siol di Kuching ini di mana malam ini Premier Sarawak Datuk Pati Kita Hansri Abang Johari Tuan Openg meluangkan masa menghadiri majlis berbuka puasa dan juga menunaikan solat fardu solat fardu isyak maghrib dan juga solat tarawih secara berjemaah bersama-sama dengan warga DBKU yang mana difahamkan dianggarkan sekitar 200 warga DBKU uh, hadir pada majlis uh, pada malam ini yang mana sedikit perkongsian uh, Datuk Parti Kita Nasir Abang Johri Tonopeng yang tiba pada jam 6.30 petang tadi uh, sempat menunaikan solat uh, fardu maghrib secara berjemaah dan kemudiannya uh, beliau terus ke tingkat 6 di ibu pejabat di BKU ini bagi menyerahkan sumbangan kepada 27 orang kanak-kanak yang terdiri daripada anak-anak yatim warga kerja di BKU, anak-anak tahfiz Madrasah al hayrat Kampung Pinang Jawa dan juga anak-anak istimewa Pusat Kebajikan Datuk Amar Hajah Jumaani yang mana majlis ini sebenarnya turut dihadiri oleh Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak iaitu Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi dan juga uh, isteri Datin Siti Syurgayah Haji Ahmad Zaidin dan sedikit perkongsian majlis yang diadakan uh, pada malam ini yang dihadiri lebih kurang 200 uh, warga DBKU ini sebenarnya bertujuan untuk mengeratkan silaturahim antara warga DBKU uh, pusat kebajikan Dato' Ahmad Hajah Jumaani dan Madrasah Al-Hairat Kampung Pinang Jawa yang berpeluang untuk bersama-sama orang kata bersungkir bersama dengan Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg dan usai penyerahan sumbangan oleh Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg kepada 27 orang kanak-kanak itu Abang Johari seterusnya akan menunaikan solat sunat eh, solat sunat tarawih secara berjemaah di lobi ibu pejabat DBKU ini. Saya kira itu sahaja perkongsian ringkas yang saya dapat bawakan di ibu pejabat DBKU ini. Laporan semasa akan saya bawakan di laman web TVS www.tvstv.my. Saya Hafizul Muzamir melaporkan untuk TVS kembali semula kepada rakan setugas. Silakan. Terima kasih Hafizur. Baik, seterusnya seramai 2,417 penerima bantuan dari Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM menerima sumbangan masing-masing menerusi program Sejambak Kasih Aidilfitri sempena sambutan Hari Raya Aidilfitri yang akan datang. Timbalan Menteri Pembangunan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Muhammad Razi Sitam berkata, Program tersebut merupakan program tahunan JKM Sarawak setiap kali musim perayaan membabitkan seramai 16624 penerima dengan peruntukan berjumlah 1.6 juta ringgit. Ini akan dikendalikan oleh pejabat kebajikan masyarakat bahagian masing-masing. Dan setengah setengahnya uh, ada juga yang bahagian yang mengadakannya satu dua, dua daerah macam lah sebab dalam bahagian ada dua tiga erah dan mereka melakukannya sampai dua 3, 3 tiga kasih HDP3 lebih-lebih yang melibatkan kawasan yang besar, yang besar. Nah, itu kita serahkan kepada kreativiti uh, pejabat, pejabat masyarakat bahagian masing-masing. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas menyampaikan sumbangan sejambak kasih Aidilfitri bahagian Samarahan di Masjid Al-Mutakin di Kota Samarahan pada Isnin. Tambah Muhammad Razi bagi tempoh Januari hingga Februari tahun ini, JKM telah menyalurkan bantuan berjumlah 42.9 juta ringgit kepada 54,040 penerima bantuan bulanan Jabatan Berkenaan. Daripada jumlah itu katanya 3582 penerima merupakan mereka yang berasal dari bahagian Samarahan membabitkan perbelanjaan berjumlah 4.1 juta ringgit tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, Utama TVS nak berhenti seketika lho. Kembali nanti. Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim menzahirkan penghargaan kepada seluruh warga polis di Raja Malaysia atas khidmat dan jasa yang disumbangkan dalam menjaga keselamatan serta keamanan negara. Yang di Pertuan Agong Sultan Ibrahim menzahirkan penghargaan kepada seluruh warga polis di Raja Malaysia PDRM atas khidmat dan jasa yang disumbangkan dalam menjaga keselamatan serta keamanan negara. Seri Paduka Baginda yang juga pesuruh jaya yang di Pertua Kehormat PDRM turut menghargai sumbangan serta jasa para pesara polis yang telah mencurahkan sumbangan dalam menjaga kesejahteraan rakyat. Sri Paduka Baginda bertitah demikian menerusi catatan di Facebook Sultan Ibrahim Sultan Iskandar. Sambutan Hari Polis pada tahun ini masih mengekalkan tema Polis dan Masyarakat Berpisah Tiada. Tiada kompromi dalam tindakan yang boleh menggugat keharmonian kaum dan masyarakat di negara ini. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata, Polis Diraja Malaysia PDRM tidak perlu bertolak ansur mengambil tindakan tegas berlandaskan undang-undang sedia ada apabila membabitkan isu perpaduan kaum. Jadi saya beri laluan penuh Tan Sri Azhar tahu sikap saya tidak campur dalam urusan pen uh, persiasatan, tapi senentiasa mengeza jangan tolak ansur selamatkan negara dan biar tindak tegas untuk menentukan supaya jangan berlaku gerombolan-gerombolan luar daripada jalur hukum dalam Islam sendiri dalam dakwah itu disebut du'atun laqudah kita ini pendakwah bukan penghukum Biarkan hukum itu khadi atau hakim. Kerja dia hukum. Kerana ikut jalur hukum dan kaedah undang-undang dan fakta yang di maklum oleh yang arif hakim. Ya. Tapi orang yang menyeru betapapun niatnya baik sebagai pendakwa tidak boleh menghukum semena-mena. Tidak boleh mengatur dan menghasut rakyat untuk terus membenci atau bertindak sewenang-wenang. Jadi biar kita jadikan ini sebagai kesempatan memberi peringatan yang cukup jelas. Ada masalah, ada laporan, ada siasatan, ada pendakwaan, ada jalur hukum melalui badan kehakiman yang bebas. Beliau berkata demikian pada sambutan peringatan Hari Polis ke-217 tahun 2024 pada Isnin. Anwar turut memberi peringatan kepada semua pihak yang menimbulkan kerosakan sekiranya bertindak mencabar undang-undang. Saya tidak kira sama ada orang itu dari parti politik atau society civil society atau tokoh besar atau tokoh kecil. Kalau negara ini tidak tunduk kepada hukum, negara ini akan rosak dan tidak mungkin berkembang. Beliau berkata negara maju ketika ini bukan sahaja memberi tumpuan kepada keamanan negara, malah ikhtiar dalam cabaran baharu seperti transformasi digital, perubahan iklim dan isu peralihan tenaga. Dalam perkembangan lain, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan kerajaan tidak campur tangan terhadap sebarang proses siasatan berkaitan isu penjualan stoking tertera kalimah Allah oleh KK Mart Cawangan Bandar Sunway di Petaling Jaya baru-baru ini. Jelasnya kerajaan memberi laluan penuh kepada polis untuk menjalankan siasatan dan menyifatkan isu itu bukanlah boleh diselesaikan melalui sebarang tindakan oleh gerombolan berasingan. Siasat secara profesional, bertindak dan dakwa segera. Kerana kita tidak betul ansur. Dalam apa-apa tindakan menghina mana kaum, mana agama Apalagi Islam sebagai agama persekutuan Proses pendaftaran pangkalan data utama padu, isu menara telekomunikasi kosong dan definisi rumah mampu milik menjadi tajuk utama perbincangan di Dewan Rakyat hari ini. Betul, sahaja. Dan untuk kupasan lanjut, kita akan bersama dengan rakan setugas Douglas Elliot yang kini berada di Dewan Rakyat. Douglas, silakan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dijadualkan ke Kuching untuk bertemu Premier Sarawak Datuk Pertinggi Tan Sri Bang Johari Tun Openg pada 30 Mac ini. Dan perkara itu dikongsi Menteri Komunikasi yang juga merupakan jurucakap kepada Kerajaan Perpaduan Fahmi Fazil yang memberitahu pertemuan berkenaan adalah berkaitan dengan proses pendaftaran sistem padu di wilayah tersebut. Manakala insyaAllah pada 30 hari bulan Mac Yang amat berhormat Perdana Menteri akan ke Kuching Akan ke Sarawak Dan di situ mungkin akan ada sedikit perbincangan tambahan Tidak timbul isu untuk rakyat Sarawak mendaftar Ataupun seluruh rakyat Malaysia Boleh daftar sekarang Cuma dari segi pelaksanaan menggunakan jentera kerajaan negeri di situ, itu sahaja yang yang sekarang ni yang akan dibincangkan hari ini dan akan diputuskan. Di sebalik isu berkenaan, Fahmi berkata ia tidak mencacatkan jumlah pendaftaran padu. Malahan, beliau memberitahu bahawa Sarawak mencatatkan ataupun merekodkan pendaftaran padu yang tinggi berbanding negeri-negeri yang lain di Malaysia. Negeri Sarawak mencatatkan jumlah pendaftaran padu yang sangat tinggi berbanding dengan negeri-negeri yang lain dan ini kita saksikan terutama di peringkat awal pelaksanaan sistem padu ya pendaftaran bagi sistem padu Baik dalam perkembangan lain, Afami berkongsi bahawa lebih 206.78 juta ringgit disalur untuk menyelesaikan isu menara telekomunikasi kosong ataupun naked towers di Sarawak. Beliau berkata peruntukan ini adalah melalui kerjasama antara Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM, Kementerian Kewangan dan syarikat-syarikat telekomunikasi terlibat. Secara keseluruhan, RM206.78 juta ringgit akan dibelanjakan oleh MCMC Kementerian Kewangan dan syarikat-syarikat telekomunikasi untuk menjayakan dan memastikan 600 menara yang telah dibina oleh Sarawak Multimedia Authority dapat dimanfaatkan sepenuhnya terdahulu dalam sesi pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan dalam dewan rakyat fahami berkata isu menara kosong sering terkait dengan isu berkaitan dengan kontrak pada lampu itu dewan rakyat juga dimaklumkan hari ini bahawa harga siling bagi rumah mampu milik juga boleh ditentukan oleh kerajaan negeri kata timbalan menteri perumahan dan kerajaan tempatan Aiman Atirah Sabu rumah mampu milik didefinisikan sebagai rumah yang dijual pada harga RM300,000 uh, sebenarnya rumah mampu milik adalah uh, adalah uh, rumah yang berharga di bawah RM300,000 dan ke bawah iaitu KPKT telah pun memperkenalkan uh, satu dasar melalui dasar perumahan mampu milik negara ini uh, telah pun memperkenalkan ataupun menetapkan siling harga rumah mampu milik ini pada kadar RM300,000. Walau bagaimanapun harga siling rumah mampu milik ini sebenarnya adalah juga terletak kepada kerajaan negeri. Sama ada mereka uh, bersedia ataupun tidak. Adapun ada beberapa soalan yang disebutkan oleh yang berhormat tadi uh, panjang. Saya kira saya bagikan soalan, uh, jawapan secara bertulis Tuan Yang Di-Pertua. Terima kasih Sementara itu, Atirah Aiman memaklumkan kerajaan menyasarkan pembinaan sebanyak 500,000 unit rumah mampu milik di bawah Rancangan Malaysia ke-12 RMK12. Dan beliau turut memberitahu penyediaan rumah mampu milik juga dilaksanakan oleh agensi penyediaan rumah di peringkat Kerajaan Persekutuan, Kerajaan Negeri dan juga Pemaju Swasta. Dan beralih tumpuan pula kepada Dewan Negara yang mana Menteri Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat Dato' Sri Nancy Shukri berkata seramai 79,483 orang wanita menerima manfaat daripada kempen kesedaran kanser reproduktif wanita ataupun WK pada tahun lepas. Nancy menjawab soalan Senator Dato' Nor Aini Idris yang ingin tahu keberkesanan kempen WK dalam memberikan kesedaran kepada golongan wanita di luar bandar Sabah untuk menjalani pemeriksaan awal kanser serviks dan juga payudara. WK dilaksanakan di 50 klinik Nur Sejahtera Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara dan 15 pusat keluarga bergerak di seluruh Malaysia. Baiklah, saya kira itu saja perkongsian dari Parlimen pada hari ini. Perincian ataupun perkongsian seterusnya akan akan kami bawakan dari hari ke hari. Baik, terus kembali ke studio. Terima kasih Douglas. Baiklah utama berehat sekali lagi sekembali nanti. Seramai 12 individu termasuk 4 wanita telah ditahan pada 12 hingga 23 Mac lalu kerana menjual mercun dan bunga api tanpa permit yang sah. kembali. Seramai 12 individu termasuk 4 wanita telah ditahan pada 12 hingga 23 Mac lalu kerana menjual mercun dan bunga api tanpa permit yang sah. Ketua Polis Serengganu Datuk Mazli Mazlan berkata kesemua mereka yang berusia 29 hingga 64 tahun itu ditahan di daerah Dungun dan Marang. Beliau memaklumkan, setakat ini juga lebih 12,000 mercun juga telah dirampas yang mana daerah Dungun merekodkan rampasan tertinggi dengan lebih 11,000 ringgit. Justeru Mazli berkata pihaknya akan terus meningkatkan pemantauan penjualan mercun dan bunga api yang menjadi tarikan sepanjang Ramadan ini. Hari ini kita telah menerima permohonan sebanyak 158 permohonan dan kita telah meluluskan sebanyak 128 permohonan permit mercun di Tengganu, seluruh negeri Tengganu. Dari segi pemeriksaan macam mana itu? Daripada segi pemeriksaan setakat ini kita mendapati apa mereka-mereka yang dibeli permit ni telah uh, melak apa ni telah mematuhi segala peraturan-peraturan, tetapi ada juga beberapa yang melanggar dan kita juga telah membuat beberapa rampasan uh, macam-macam yang dijual tidak mengikut permit yang dikeluarkan. Beliau ditemui di Perhimpunan Hari Polis ke-217 di Ibu Pejabat Polis Kontingen Terengganu pada Isnin. Mazli berkata pihaknya telah menerima sebanyak 158 permohonan penjualan bunga api dan mercun di mana hanya 128 diluluskan. Jelasnya daerah Dungun merekodkan jumlah permohonan tertinggi yang diluluskan dengan 40 diikuti Kemaman, 23 dan 18 permohonan di daerah Pesut. Orang ramai dinasihatkan lebih berwaspada dengan kehadiran haiwan berbisa di persekitaran kediaman masing-masing susulan cuaca panas ketika ini. Dan Pegawai Pertahanan Awam Daerah Sarike, Leftenan Pertahanan Awam Syahrul Azizi Zaidi berkata, kebiasaannya haiwan reptilia berdarah sejuk seperti ular akan keluar mencari tempat berteduh sekiranya cuaca panas berpanjangan. Kebanyakan kes yang dikendalikan oleh Angkatan Pertahanan Awam APM Sarike katanya bukan sahaja berlaku di kampung atau pedalaman tetapi juga kawasan bandar termasuk perumahan dan premis perniagaan. Untuk kes ular yang kita dapat uh, terima daripada orang awam sepanjang tahun 2023 iaitu uh, sebanyak 86 jumlah kes ulan yang kita terima dan kita kendalikan dan untuk uh, tahun 2024 ini, Januari sehingga Mac 2024, sebanyak 20 kes ulan kita dah terima. Itu merupakan satu jumlah yang agak tinggi lah, uh, di kawasan Seri K, khususnya kawasan Semak Samun di sekitar kawasan rumah, lah, dimana kita tahu uh, uh, di kawasan kita tu memang banyak uh, kawasan-kawasan perkebun -kawasan kebun kecil, rumahnya ada kawasan yang uh, semak samun yang banyak. ada uh, di tempat-tempat uh, ular sawah dan juga ular gedung uh, mencari makanan dan sebagainya. Lah. Beliau berkata kepada media ketika menghadiri majlis berbuka puasa sempena sambutan ulang tahun APM yang ke-72 di Pusat Kawalan Operasi APM Sarike. Berhubung itu, Syahrul juga menasihatkan orang ramai supaya sentiasa menjaga kebersihan di persekitaran rumah bagi menghindari kehadiran haiwan berkenaan. Sebagai langkah keselamatan ujarnya, jangan bertindak sendiri menangkap haiwan tersebut. Sebaliknya menghubungi talian kecemasan. Sekurang-kurangnya 9648 orang telah dipindahkan ke pusat pemindahan sementara. Manakala 2,619 bangunan rosak akibat gempa bumi berterusan dengan magnitud mencecah. Enam perpuluhan lima yang melanda wilayah Tuban, Jawa Timur, Indonesia Jumaat lalu. Ketua Badan Pengurusan Bencana Indonesia BNPB Suharyanto berkata, pihak berkuasa tempatan telah mengisytiharkan darurat pengurusan bencana bagi menyokong semua pengurusan kecemasan dan mempercepatkan pemulihan termasuk bersiap sedia menghadapi sebarang gegaran susulan yang mungkin masih berlaku. David Andreas ada perinciannya. Gempa bumi yang dirasakan cukup kuat sebanyak tiga kali dengan magnitud 6, 5.3 dan 6.5 memberi kesan yang ketara, manakala lebih 9.000 orang kehilangan tempat tinggal. Mereka terpaksa tinggal di tempat pemindahan sementara sehingga perbaikan rumah mereka selesai oleh Badan Pengurusan Bencana Indonesia atau BNPB. Berdasarkan laporan BNPB, pendudukan terjejas mendiami wilayah Tuban, Lamongan, Bojonegoro, Pamekasan, Sidoarjo, Gresik, dan Surabaya. Sekurang-kurangnya, lebih 2.619 bangunan, termasuk rumah penduduk di situ, mengalami kerusakan dan juga beberapa kemudahan awam turut mengalami kerusakan. Daripada itu, Ketua BNPB Suharyanto yang datang melawat masa gempa bumi menegaskan pihak berkuasa tempatan telah mengisytiharkan darurat pengurusan bencana bagi menyokong semua pengurusan kecemasan dan mempercepatkan pemulihan di sana termasuk bersiap sedia menghadapi sebarang negara susulan yang mungkin masih berlaku. Dengan adanya kejadian gempa kemarin ya, ini sudah menetapkan status tanggap darurat. Ya, besok kita akan rapat dengan Pak Gubernur juga di Gresik, ya. Dan selama tanggap darurat, kebutuhan daripada para pengungsi, penderita bencana ini akan dipastikan semuanya terpenuhi dan pemerintah pusat akan turun. Ia juga menyebut bahwa berdasarkan maklumat Badan Meteorologi, Klimatologi dan Geofisik atau BMKG Indonesia telah terjadi lebih 229 gempa susulan atau aftershock sehingga pagi tadi meskipun tiada amaran tsunami dikeluarkan bagaimanapun tiada kemalangan jiwa yang dilaporkan oleh pihak berkuasa namun dua orang mengalami cedera David Andreas melaporkan untuk TVS. Pihak berkuasa tempatan Kota Pontianak di wilayah Kalimantan Barat sentiasa memastikan makanan yang dijual di Bazar Ramadan atau Pasar Juadah dijamin selamat dan bersih. Justru, Pusat Besar Kawalan Dadah dan Makanan di kota itu melakukan pemeriksaan terhadap makanan yang dijual di Bazar-Bazar Ramadan. Dan untuk perinciannya, kita ada Idil Aksa Akbari. Salah satu hal yang selalu melengkapi suasana bulan Ramadan di Kota Pontianak adalah keberadaan pasar juadah. Di sana disajikan ragam makanan serta minuman sebagai menu berbuka bagi umat Muslim yang menjalankan ibadah puasa. Salah satu pasar juadah terbesar di Kota Pontianak berada di halaman Masjid Raya Mujahidin. Pasar yang dibuka setahun sekali di bulan Ramadan itu selalu jadi langganan masyarakat untuk memilih menu-menu berbuka puasa. Untuk memastikan makanan yang dijual benar-benar aman dikonsumsi atau tidak mengandung bahan-bahan berbahaya, pemerintah kota Pontianak bersama Balai Besar Pengawas Obat dan Makanan telah melakukan uji sampel. Hasilnya tidak ditemukan makanan yang mengandung zat berbahaya. Untuk hari ini ada dua tempat yang kita jadikan sampel. Yang pertama di Purnama, yang kemudian di Purnama itu ada empat tempat. Sampel juga pemeriksaan semuanya negatif. Ani Sofian berkata, selain di Pasar Juwadah, Mujahidin, dalam dua hari pelaksanaan, total ada tiga lokasi Pasar Juwadah yang dilaksanakan uji sampel makanan. Ia pun berharap para pelaku usaha mikro kecil dan menengah yang berjualan selalu menyajikan makanan dan minuman dengan kualitas terbaik. Artinya masyarakat jangan ragu untuk berbelanja di tiga tempat yang ada di kota-kota ini, semuanya bebas dari bahan berbahaya. Pemerintah Kota Pontianak berkomitmen untuk menjaga kesehatan masyarakat selama bulan Ramadan dengan terus memastikan ketersediaan bahan makanan yang dijual di masyarakat benar-benar aman dan berkualitas. Idil Aksa Akbari melaporkan untuk TVS Kalimantan. Baiklah, perhubungan itu tadi mengakhiri Utama TVS untuk malam ini. Saya Susyukrih. Dan saya Salasya Safian. Salam, Salam Sarawak Maju Makmur.